Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebulan yang lepas saya ada review produk dari Dark Flash All-in-One Liquid Cooler iaitu Dark Flash Tracer DT240. So, Dark Flash hantar All-in-One terbaru mereka iaitu Dark Flash Symphony TR240 untuk saya review. Dari segi design kita boleh nampak yang memang Dark Flash Symphony ni tapau habislah design Dark Flash Tracer. Design Dark Flash Symphony ni jauh lagi cantik, eye candy compare Dark Flash Tracer DT240. Persoalannya sekarang, adakah performance untuk Dark Flash Symphony ni sama bagus ataupun lebih bagus compare dengan Dark Flash Tracer DT240. So, dalam video kali ni saya test dengan dua prosesor. Yang pertama saya test untuk rakyat marhain iaitu Ryzen 3 2300X, manakala satu test lagi saya test dengan prosesor yang power iaitu Ryzen 7 3700X. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Dalam video kali ini saya nak review Dark Flash Symphony TR240. Tapi sebelum tu, pastikan anda tekan butang subscribe. Jom. Inilah dia all-in-one liquid cooler terbaru dari Dark Flash iaitu Dark Flash Symphony TR240. Untuk Intel tak ada masalah, untuk AMD pun okey. Dan untuk video kali ni saya akan pasang dekat AMD dan juga saya akan test dia punya temperature macam mana. So, tanpa berlengah lagi, jom kita buka, kita tengok apa yang Dark Flash offer dalam Symphony TR240 ni. First kali kita akan dapat pelapik supaya barang-barang di dalam dia tak rosak, dan inilah dia apa yang dia offer kepada kita. Of course ini ialah dia punya radiator dan juga dia punya water block dekat sini. Ada dua fan yang dia bagi kepada kita, dan kedua-dua fan ni actually dia ARGB. So dia ada ring dekat sini dan ring ni akan menyala, dan dia bagi terus kepada kita satu ARGB punya port dekat sini, dan juga ni fan PWM punya port lah. Dan dia bagi dengan extender terus. Itu yang menarik tentang dia punya fan. Ada dua biji. Dekat celah-celah ni dia ada bagi kepada kita. Ini Intel punya base tapak dia. Lepas tu ini AMD punya base. Saya agaklah cara pemasangan dia tak jauh beza dengan Dark Flash Tracer yang saya review sebelum ni. So ini ialah tapak untuk kita pasang dekat motherboard nanti. Kita tengok dia punya water block dulu macam mana. Kalau kita compare dengan Dark Flash Tracer sebelum ni, dia punya tube tu dia pakai tube getah saja, tapi untuk kali ni dia pakai yang braided sikit. So basically di dalam dia pun getah, tapi yang di luar dia tu dia balut dengan satu braided cable. So kita nampak lebih premium lah dekat sini. Dan ini dia punya water block. Alright, so water block dia saya tak pasti. Dekat sini kita tak nampak apa-apa, dia just kadar cermin saja. Nanti kita pasang dia, kita tengok apa efek yang keluar dekat sini lah. Okey, ini dia punya heatsink, dan dekat sini kita boleh nampak ada logo Dark Flash. Dia punya fin agak kukuh dekat sini. So sepatutnya dia dapat bagi kepada kita performance yang okey. Untuk test kali ni saya akan guna dua prosesor. Yang pertama Ryzen 3 2300X, dan yang kedua saya akan guna Ryzen 7 3700X. Untuk motherboard saya pilih MPG X570 Gaming Carbon Wi-Fi. Dan sekarang apa yang kita akan buat ialah kita akan pasang prosesor, kemudian kita akan pasang dia punya water block dekat kita punya motherboard, dan lepas tu kita akan pasang dekat casing lah. So langkah yang pertama ialah kita kena keluarkan semua benda yang berkait dengan AMD punya tapak, sebab kita akan pasang. So ini yang panjang-panjang macam ni ialah skru kipas. Skru kipas lipas. Right, so inilah dia skru AMD. Kalau tengok kepada sistem dia sama dengan Dark Flash Tracer sebelum ni, kita just pasang dekat kita punya water block. So pasang dekat kita punya water block ni. Lepas tu kita akan guna base AMD asal. So kita just pin dekat situlah. Okey, sebelum kita letak dia punya water block dekat sini, kita akan letak dulu thermal paste ataupun thermal grease yang diberi oleh Dark Flash ni. Kalau tengok kepada video terbaru yang orang share dekat Facebook tu, kita letak secara X. Barulah dia punya thermal paste tu kena dekat semua tempat lah. Dan lepas siap, apa yang kita kena buat ialah kita kena lagakan. Macam saya bagi tahu, apa yang kita akan pasang dia macam ni . So okey, wire-wire semua naik atas ni, dan kita letak dia macam ni. Dan kita pasang bahagian atas dulu. Situ, sekarang kita pasang bahagian bawah pula.
Ni dah masuk elok dah. Okey, ni masuk elok. Belah ni pula lah. Jangan guna tenaga yang banyak sangat sampai dia ketat sangat, tak boleh juga. Kita just macam okey, dah macam tu dah okey lah. So kita akan letak rem dekat sini 2 biji. Lepas tu kita akan pasang dekat kita punya casing. So kipas kita akan pasang macam ni untuk semua. Satu dah okey. So selesai pasang kita punya Dark Flash Symphony TR240. Apa yang kita akan buat lepas ni, saya akan test dengan AMD Ryzen 3 2300X dan juga Ryzen 7 3700X. Actually untuk testing kali ni saya guna dua sistem yang berbeza. Jadi anda kena tengok dia punya sistem macam mana. Saya akan tulis dekat saya punya graph tu. In term of outlook dan juga design compare dengan Dark Flash Tracer, Dark Flash Symphony ni nampak lebih premium. Tube dia pakai jenis braided, design water block dia macam halo dan ada logo Dark Flash yang boleh dikatakan simplified, nampak clean sangat. Side note, ada orang kata yang logo ni macam EA punya logo. Yang tu saya pun no comment. Symphony 240 ni ialah ARGB all-in-one liquid cooler, tapi in case motherboard anda tak ada port ARGB, jangan risau, anda just cucuk saja SATA kabel yang dia sediakan. At least cooler anda akan menyala dengan efek breathing color rainbow. Alright, in term of performance, saya test dengan dua processor macam saya bagi tahu kepada anda di awal video. Pertama sekali saya test dengan Ryzen 3 2300X dan yang kedua saya test dengan Ryzen 7 3700X. Kedua-dua saya bandingkan dengan AMD stock cooler, which is untuk Ryzen 7 3700X tu ialah AMD Rift Prism. Ini result perbandingan yang saya dapat. Manakala ini pula graf perbandingan antara Dark Flash Symphony dengan adik dia Dark Flash Tracer menggunakan setup yang sama, iaitu Ryzen 3 2300X, B450 Aorus M, RAM 16GB DDR4, SSD 256GB, GB RX 5500 XT, iGo GT 500 dan juga casing Techwear Forge mRGB. Okay, first kali saya nak bandingkan performance Dark Flash Symphony dengan AMD stock cooler. Sebenarnya dalam video kali ni kita bandingkan dengan dua jenis AMD stock cooler. Untuk Ryzen 3 2300X, prosesor ni dibekalkan dengan normal stock cooler dari AMD, manakala untuk Ryzen 7 3700X, prosesor ni dibekalkan dengan cooler yang lebih mantap, iaitu Rift Prism. So untuk Ryzen 3 2300X punya cooler tu, kalau kita compare dengan Dark Flash Symphony, memang kita dapati yang performance untuk Dark Flash Symphony tu jauh meninggalkan performance AMD stock cooler yang biasa. Tapi kalau kita compare dengan Ryzen 7 3700X Rift Prism punya, memang penambahbaikan tu ada tapi dia tak ketara sangat lah. Kemudian kalau kita compare dengan dia punya adik Dark Flash Symphony, compare dengan Dark Flash Tracer, memang kita dapati yang performance untuk Dark Flash Symphony ni jauh lagi bagus daripada Dark Flash Tracer. In term of design, outlook dan juga build quality pun memang Dark Flash Symphony berada di atas compare dengan Dark Flash Tracer lah. Alright, kalau anda sedang cari all-in-one liquid cooler yang harga dia rakyat marhain, kemudian senang pasang, especially untuk AMD user, anda just sekadar clip saja bila mana anda dah pasang bracket dekat dia punya water block tu, saya suggest anda untuk beli Dark Flash Symphony TR240 ni. Harga dia RM309 sahaja. Kalau anda berminat untuk beli, anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Itu saja dari saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Bye bye. Jumpa lagi.